Ada orang kata tayamum kena qada dan ada yang kata tak perlu qada. Yang mana betul ustaz? Dia kata ada orang tu kata kalau kita tayamum kita kena qada semula. Patut ada orang kata tak payah qada dah. Jawabnya dua-dua tak betul. Sebab tayamum ada kala kena qada semula, ada kala tak payah qada dah. Faham ni? Patu yang sebenar. Neh? Ha. Lagu mana tayamum yang tak payah qada? Kita tayamum tangan kita ada seming alik kanan, alik kiri. Bang, bang di reboh, tok laki tolak kena mesennya. Seming dengan. Ah dah. Kita pun ambil wudu. Basuh muka, lepas basuh muka basuh tangan. Tangan kanan tu dah boleh basuh. Nak basuh tangan kiri tak boleh, seming ada. Maka kita start tayamum. Sapu debu ke muka, sapu debu tangan kanan, tangan kiri. Tak apa, sebab siapa tayamum situ, pasal tangan kiri tak boleh kena air. Lepas tayamum situ, sambung balik wuduk. Sapu kepala, sapu telinga, ha, basuh kaki. Ha, kalau gitu dah betul dah, sekarang semayang, tak payah khabar. Nampak? Ha. Jadi tayamum hak kena qada, tayamum yang tidak sempurna. Ha, maka tayamum yang tidak sempurna jadilah kena qada. Jadi maksudnya sema tayamum dia itu kerana hormatkan waktu sahaja. Neh? Ha. Jadi kalau kata itlak cakap, mudah-mudah cakap tayamum tak payah qada lah dah. Cuma setengah-setengah masalahnya tayamum tu kena qada. Tayamum kita buat dengan betul tak payah qada lah. Neh? Ha. Contohnya kita ni patah tangan, kita pergi baruk tu dalam keadaan ada wuduk. Maka bila begitu tayamum tak payah qada. Tapi kalau kita baruk tangan kita dalam keadaan tak ada wuduk, maka tayamum kita kena qada. Neh? Ha.